3, 2, 1, action! Tuan, action. Tak baik ke? 2, 3. Tangan terus buat penumbuk. Sini dah. Tuan, action. Cut. Tuan, action. Tangan tak kena lah. Again. Tangan tak kena. Tayar terajut. Tayar. Kau satu-satu dulu. Kau dah cepat. Kau tu macam nak bangun. Kau bagi. Okay, ready. Ready. Test 3, 2, 1. Action. Kau datang ke? Kau datang? Aku. Okay, ready. 3, 2, 1. Action. Kau ni. Kau ni. Kau ni. Boleh terus buat ni? Tak payah. Sakit belah. Okay, ready. Test 3, 2, 1, action. Cut. Ada. Aku baru nak terajau tu. Ready, 3, 2, 1, action. Action. Cut again. Kat lebih tu kena kaki amah. Kena lucu tak ke kudu. Okay, ya. Sabar, ya. Okay, ready. 3, 2, 1, action. Cut. Sabar. 3, 2, 1, action. Satu, dua, tiga, action. Gaya ready. Jangan pandai game bro tau. Okay, ready. 3, 2, 1, action. Terus belah ke sana. Okay, ngam. Baik. Okay, ready. 3, 2, 1, action. Cut. Again. Jam kejap. Okay, ready. 3, 2, 1, action. Kat. Diam kejap. Ready, 3, 2, 1, action. Bangang dua din. Aku terjun terpandang hati nak Ah. Tak, kau terjun yang kau duduk tu, lepas tu kau pusing belakang. Okay, ready, 3, 2, 1, action. Jangan panik kamera.